السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابه العظيم وأثنى رسوله المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Al-Hadi ila siratillahi al-mustaqim Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bihadihi Wa stanna bi sunnati la yumiddin Amma ba'du Ya ma'asyaral muslimin rahimakumullah Ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقون وهي hamba-hamba الله Pembaca dan pendengar Muslimin dan muslimat yang tua dan yang muda Andalah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan melakukan segala perkara yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla dan meninggalkan segala larangannya. Para jemaah sekalian, hari ini Jumaat 13 Zulqadah 1444 bersamaan dengan 2 Jun 2023. Tajuk yang kita akan bincang bagaimana memperoleh kebahagiaan di akhirat. Allahumma ja'alna minal muflihin Ya Allah jadikan kami orang yang bahagia Di dunia dan juga di akhirat Orang yang di dunia patuh kepada arahanmu ya Allah Tunduk dan akur kepada segala perintah Allah Dan orang yang sentiasa berpegang dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Semoga kita di akhirat nanti termasuk di kalangan orang yang aman bahagia tidak ada ketakutan padanya sebagaimana dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Bila kita sebut mencari kebahagiaan. Maksud kita bahagia yang hakiki yang berpanjangan. Kalau kata atas dunia ni kita bahagia, bahagia sekadar itu saja. Awak happy hari ni, bahagia, bahagia. Sebab apa? kita bangun tidur sihat ada makanan udara baik hari cuti setakat tu petang kan tak tahu lagi maka Allah SWT peringatkan kepada kita jalan untuk mencari kebahagiaan itu ialah dengan bertakwa kepada Allah Azza wajalla dalam surah at talaq ayat 2 dan ayat 3 Ayat ini terkenal dengan nama ayat seribu dinar ya. A'uz billahi minas syaitanir rajim wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Artinya sesiapa yang bertakwa kepada Allah Definisi takwa yang paling mudah, yang paling simpel, Iaitulah itulah buat yang Tuhan suruh, tinggal yang dilarang. Itu dia panggil definisi yang paling mudah. Kalau kita cari kata-kata ulama tu ulama ni panjang. Siapa yang bertakwa, nescaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar dari segala perkara yang susah. Hari ini kita susah. Hari ini kita banyak banyak orang panggil godaan, banyak cobaan, bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla. Yang kedua Allah janji wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan beri rezeki dari jalan yang tidak terlintas di hatinya. Ramai sahabat-sahabat kita yang senang sekarang. Kita tanya dia apa formulanya? Apa rahsianya saudara senang sekarang? Dia kata dia pun tak tahu apa formula yang dia tahunya dia sempit hidup pada waktu PKP dulu kerja kena buang anak-anak duduk tunggu nak susu pampers nak pergi mana tak dapat maka dia bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla bawa buat apa-apa yang dia ada nasi bungkus jual barang-barang ikut online akhir sekali habis PKP dia sudah bertukar menjadi jutawan duit sudah banyak dalam bank kita kata wa may yattaqilla yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib Allah akan bagi rezeki melalui jalan yang kita tak fikir dulu kita duk mikir kalau nak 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 pandu duit banyak ni kena kerja kena tubak ni tapi tiba-tiba datang ruang yang kita tak pernah fikir kita nak buat benda tu itu min haythu la yahtasib maknanya syarat yang pertama ittaqullah bertakwa Syarat yang kedua wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Dan ingatlah sesiapa yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah maka Allah cukuplah baginya untuk menolong dan menyelamatkannya. Inna Allah qad inna Allah Sesungguhnya Allah tetap melakukan segala perkara yang dikehendakinya dan Allah telah pun menentukan kadar masa bagi berlakunya tiap sesuatu. Surah At-Talaq ayat 2 dan 3. Ini kita perhati di alam nyata, di alam kehidupan. Ada sebahagian masyarakat ni susah. Dah lah hidup susah di dunia, orang tak pandang pun dia atas dunia ni. Susah, miskin. Tapi lebih malang daripada itu, Allah pula tidak tengok kepada dia dengan telikan rahmat sebab dia masjid pun tak pergi, tempat kuliah pun tak tak pergi duduk sengih situ bini anak berkembang gato tak ada etika tak ada apa duit ada sama saya wak habis bitih wak beli rokok kita kata ini manusia susah di dunia di akhirat kita tak kata apa kita harap Allah Taala beri hidayah kepadanya untuk kembali ke jalan yang diridainya biarlah kita susah di dunia tapi senang di akhirat lebih baik daripada itu Rabbana atina fid dunia hasanah Ya Allah di dunia kita senang Taklah merempak susah sangat Ada makan, ada minum, ada pakaian Ada kenderaan, ada kediaman yang baik Keluarga yang bahagia Alhamdulillah Maka bertakwalah kepada Allah Di mana saja kamu berada Jaga dan kawalah segala amalan kita Agar dapat dilakukan dengan sempurna dan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala dan janganlah melakukan perkara yang ditegah oleh Allah sebagaimana Allah taala peringatkan kepada kita wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin 'urduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin artinya dan segeralah kamu mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu dan mendapat syurga yang bidangnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang yang bertakwa Surah Ali Imran ayat 133 Para jemaah sekalian kualiti ketakwaan seorang menentukan tingkat kemuliaan dan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala Semakin bertambah takwanya semakin mulialah dia sebagaimana disebut dalam hadis sesungguhnya manusia yang paling utama dekat dengan Nabi SAW ialah orang yang bertakwa siapapun keadaan orang itu bagaimana keadaan dia tak kira orang miskin ke orang kaya yang menjadi kayu ukur menjadi parameter kita duduk dekat Nabi SAW yang pertama ketakwaan kita kepada Allah ikhlas dalam beribadat dan sudah semestinya mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita tengok ramah ahli ibadat. Kuat beribadat tapi tak ikut sunnah. Ini dibimbangi nanti di akhirat. Kita tidak menjadi orang rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab kita tidak ikut apa yang ditinggalkan tetapi kita mereka-reka untuk mendekatkan diri kepada Nabi sallallahu di akhirat. Kelak. Allah dah perintahkan kepada kita wa ma atakum rasul fa apa yang nabi ajar ambil ini kita macam hak nabi ajar macam tak kuat orang lain ajar reka-reka ibadat itu yang menjadi cemerlang yang dijulang yang dipuja dan dipuji bahkan bila mari orang-orang yang kita puji orang yang kita taasub apa sahaja yang berlaku di dunia ni Dikaitkan dengan kedatangan hari ini Kita kata ini berbahaya Kerana Tok Syekh ni mari Alhamdulillah negara kita yang panah-panah ni sudah sejuk Kita tidak boleh Nabi SAW sebut Nak Allah Taala larang Setelah berlakunya hujan di Hudaybiyah Maka Allah Taala berfirman dalam hadis Qudsi Ada hamba ku yang beriman dengan aku Kufur dengan bintang-bintang ada orang yang bin, beriman kepada bintang kufur dengan Allah Azza wa Jalla. Siapa dia kata hujan ini dengan limpah kurnia Allah, maka itu orang beriman dengan Allah kufur dengan bintang. Tapi kalau kita kata hujan ini kerana bintang sekian-sekian kita kata bahaya. Janganlah kita terlalu fanatik, taasub melampau-lampau dalam memuji-muji orang, kita tidak tahu al-a'mal bil khawatim, amalan kita yang terakhir di dunia yang terakhir di akhir esok ke mana hala tuju kita Para jemaah sekalian sesungguhnya beruntung dan berbahagialah orang yang bertakwa Perkara penting yang pasti kita fikir dan sedar bahawa kehidupan yang baik adalah anugerah Allah yang sangat berharga Kebahagiaan hati di mana tempat duduk takwa Hati kita di tempat terpasaknya takwa adalah anugerah yang diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikendali. Kerana itulah Nabi SAW sebut sallallahu alaihi wasallam di antara ciri-ciri kebahagiaan itu apabila bahagianya kita dengan agama, bahagianya kita dengan keluarga, bahagia kita dalam kehidupan di dunia ini. Mudah-mudahan Allah Taala jadikan kita ini orang yang bahagia di dunia, orang yang senang di akhirat. Siapa yang tidak mahu kepada hidup yang aman tenteram, damai dan sejahtera, tak ada orang. Kecuali pejuang-pejuang yang nak mencari kedudukan mereka ni je sibuk lawan sana sini sanggup menghuruharakan masyarakat sebab apa? sebab mencari kedudukan orang yang betul-betul taat kepada Allah Azza wa Jalla dia tak fikir besar untuk dunia tapi dia fikir besar di akhirat kerana di sana kehidupan yang abadi tidak ada siapa pun seorang pun yang mampu memberikan semuanya itu kepada kita nak aman dunia aman akhirat dan kita pula tidak mampu menciptakannya selain daripada apa yang telah dijanjikan oleh Allah dalam al-Quran kalau kamu ikut ini kamu selamat dalam surah nahli ayat 97 qala allah azza wa jalla man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun sesiapa yang beramal saleh pada jemaah sekalian saya sudah ulang berkali-kali dan beberapa kali bahawa bagaimana kita nak ukur amal itu soleh atau tak soleh apakah parameter kesolehan sesuatu amalan jawabnya dua mesti ada yang pertama amalan itu dibuat kerana Allah Azza wa Jalla yang kedua amalan yang kita itu bertepatan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Kalaulah niat besar baik-baik setakat mana pun Kalau amal itu menyalahi sunnah Maka itu tidak salah Amalan ikut sunnah Tapi niat tak ikut Juga tidak salah Ini dua syarat Supaya amalan kita menjadi salah Maka para jemaah sekalian Marilah kita kekalkan dengan dua perkara ini Allah kata Man amilah salihan Siapa yang melakukan amal soleh min zakarin au unsa dari kalangan laki-laki atau perempuan dua-duanya sekali Allah Subhanahu taala dalam ayat yang mulia ini telah memisahkan laki-laki perempuan sebab masing-masing ada kunci ke syurga kalau suami soleh suami baik setara mana pun kalau isteri dia tidak salehah dia tidak ada jaminan untuk ke syurga sama juga isteri salihah suami tak baik suaminya yang kata isteri aku salihah aku tak solat pun tak apa lah masing-masing membawa diri masing-masing berbolong-bolong -masing masing berbolong bolong berebut rebut sebab apa sebab kita ada kunci masing-masing Allahu akbar wahwa mukmin syarak amal soleh diterima kunci besarnya iaitulah seorang yang beriman mana mungkin orang yang tak beriman ikhlaskan Allah ikut sunnah Nabi maka sudah pasti soleh dan beriman soleh dan beriman syarat khabur dia ikhlas dan mutabaah mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam apa kita dapat para jemaah sekalian celik mata buka telinga Siapa dia beramal saleh? Dia seorang yang beriman. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyibah. Kami akan anugerahkan kepadanya kehidupan yang baik. Di dunia kehidupan dia baik, tenang, aman, damai. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Maka sungguhnya kami akan menghidupkan dia dengan kehidupan yang baik dan sesungguhnya kami akan membalas mereka dengan memberikan pahala yang lebih dari apa yang mereka kerjakan. Kita buat kerja sikit, pahalanya banyak. Kalau kita nak kira hari ini, pahala yang Tuhan janjikan kepada kita ini besar-besar. Buat kerja sikit ya. Bukan amalan kita ni bayaran kepada surga. Tapi amalan kita ini untuk melayakkan kita mendapat rahmat Allah yang dianugerahkan menerima anugerahnya syurga dari Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian, kekuasaan pada hari akhirat adalah milik Allah. Allah Subhanahu wa taala telah berjanji akan memberi balasan syurga bagi orang yang beriman dan bertakwa. Dengan kata lain, syaratnya mereka beriman dan beramal saleh. Sesuatu amalan nak jadi saleh mesti dua syarat, al-ikhlas dan mutabaah mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Ta'ala dalam suratul hajj ayat 56 Al-mulku yawma izin lillah Yahkumu bainahum Fallazina amanu wa amilu fi jannatin na'im Kekuasaan pada hari itu adalah milik Allah Allah memberi keputusan di antara mereka Sama ada baik atau buruk Bagi orang-orang yang beriman Bagi orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh mereka akan berada di syurga yang penuh dengan kenikmatan jangan menganggap kecil dan remeh walaupun sekecil mana pun amal soleh itu apabila ia dianjurkan oleh Allah dan dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana terdapat amalan yang sedikit tetapi pahalanya yang besar ini merupakan anugerah kemurahan dan kerunian Allah kepada hambanya yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh. Sebab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membana lahu baitan, membana masjid dan lillah, bana Allahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membina sebuah masjid kerana Allah, Allah akan bina untuknya sebuah mahligai dalam syurga. Sahih Muslim, dan banyak lagi hadis-hadis yang menggalakkan kita buat baik dalam hadis yang sahaya Nabi SAW beritahu aku tengok seorang laki-laki berjalan dalam syurga dengan sebab dia telah membuang batu yang menghalang orang nak berjalan di atas jalan raya jadi para jemaah sekalian nampak simple kecil ada batu, ada benda-benda yang menghalang di atas jalan kita berhenti tolak tepi kerana Allah Azza wa Jalla bukan nak tular-tularkan Bukan nak diviralkan Itu pun kita akan dapat pahala yang besar Banyak lagi lah hadis-hadis Bagaimana orang beri minum anjing pun dapat pahala Tuan-tuan jangan duduk pandang le lekeh Dosa dan pahala lah. Pahala pun kita kena besarkan Dosa pun besarkan Orang mukmin tak pandang lekeh kepada pahala Mereka juga tidak memandang kecil kepada dosa Ah Dosa kecil je tu Sekali ambil wuduk beres ini perangai munafik. Kata seorang sahabat, seorang mukmin tengok kepada dosa seperti batu besar di atas bukit nak tipu atas kepala. Orang munafik tengok pada dosa seperti lalat atas hidung. kuih gitu sudah lari. Ah, sekali ambil wudhu sekali aku solat, sekali pergi haji semua hapus. Itu perangai munafik meremeh-remehkan maksiat dan derhaka terhadap Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi arahan. Nabi mengatakan badiru bil a'malis salihah. Segeralah kamu melakukan amal yang saleh. Sekarang kita hidup dalam keadaan aman. Nanti satu masa akan datang fitnah, tidak tahu hujung pangkal. Yang mana betul, yang mana salah. Pagi orang boleh beriman, petangnya dia kafir bila jumpa geng-geng dia, dia bercakap menentang Islam. Hadis ini dalam Muslim Untuk memperjelaskan satu isu yang berlega dalam masyarakat Iaitulah tentang kemunculan Dajjal di akhir zaman Alhamdulillah sempena dengan cuti sekolah tahun ini Saya dah baca empat siri kuliah Kitab Ahadisul Dajjal Fis Sunnatin Nabawiyah InsyaAllah kita akan khatam dalam satu siri lagi Ada lima siri kuliah sudah ada di Youtube tajuk dia hadis dajal kita kena sifat dia di mana muncul dajal masih ada di mana sekarang sudah ada dia macam mana dajal boleh keluar dia rentap dia punya belenggu-belenggu bagaimana tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman jadi para jemaah sekalian pada hari hari-hari yang kita hidup atas dunia ni buat sementara Sentiasalah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla agar menyelamatkan kita semua dan keluarga kita daripada wabak yang amat berbahaya iaitu wabak syirik, khurafat dan benda-benda takhayul yang boleh merusakkan pegangan dan akidah kita. Kita simpel-simpel ya mai. Ala orang tak percaya pun. Saja je tu. Kalau saja kenapa duk gantung tangkal azimat tu kalau tak percaya? Kenapa? Percayalah pergi gantung. Ini masalah kita. Allah. Dia jumpa poster mana-mana orang duduk sebar. Bacaan ini, bacaan ini. Oh, gantung lalu. Yang kita duduk sebar. Perisai Muslim yang yang waris daripada Nabi SAW. Baca pun tidak. Ambil yang free pun tidak. Beli pun tidak. Tapi kalau mari orang jual tangkap azimah. Bergayu kat rumah. Ini penyakit yang melanda sebahagian umat. Yang goyah pegangannya terhadap agama yang tidak waman yattaqillaha fa huwa wa, hasbuh, wa ala Allah fa siapa bertawakal pada Allah Allah taala akan jaga kita maka perbanyakkanlah doa daripada wabak-wabak penyakit segala wabak bencana perbanyakkanlah amal soleh dan menghindarkan segala kemurkaan Allah anzawajalla jauhkan diri bebaskan diri daripada riba dan juga rasuah Riba satu dosa Yang senang dibuat Pulangannya nampak Dividen-dividennya tinggi Tapi ingat Kita akan berperang dengan Allah di akhirat Dan juga jangan mengambil rasuah Rasuah ni kalau tak nampak dosa pun Nampak SPRM Tapi riba Siapalah yang akan Menghalang kita daripada mengambil riba selain daripada dhamir mukmin keimanan kepada Allah azza wajalla menghalang kita daripada terjebak dengan riba hari ini riba tak ada akta yang mengharamkannya tapi rasuah ada demikianlah kita minta Allah taala selamatkan negeri kita daripada penyalahgunaan kuasa memberi ruang-ruang yang tidak baik kepada orang bukan Islam untuk menindah umat Islam contohnya kita berdoa ini bukan satu tuduhan tapi doa kita juga supaya anak-anak kita tidak terjebak dengan bahan-bahan yang mencelakakan seperti bahan lucah akses internet-internet yang tidak baik demikian juga penyalahan gunaan dadah apa ni, rokok baru ni web yang jadi masalahnya penjual-penjual kedai-kedai runcit ni tak malu kepada masyarakat, tak malu kepada Allah, dia jual ke budak-budak ni. Budak-budak pergi beli wik, jual. Kalau orang tua tu biarlah, monggo dia kerah. Dia dengan melekat pun boleh berlawan, tapi budak-budak ni kenapa duk jual benda ni? Jadi saya menyeru kepada penjual-penjual kedai runcit yang ada di sekitar kita ni. Tak kira lah nama kedai runcit ke, kedai apa ke. Kedai-kedai makan ke, yang duk jual rokok, duk jual wik ni. Ittaqullah, kamu bertakwalah kepada Allah. Jangan rusakkan anak-anak di kawasan kita ini dengan perbuatan jahat kamu kerana sedikit keuntungan kamu sanggup merusakkan anak-anak nasihatlah kepada kawan-kawan yang kita kenal supaya masyarakat kita aman tidak terjebak dengan perkara-perkara yang tidak baik ibu bapa juga jangan lupa menyiasat handphone-handphone yang anak-anak duduk main dia duduk tengok apa, dia duduk akses apa mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita semua di dunia dan akhirat Tinggalkanlah benda-benda yang tidak baik. Marilah kita menjadi manusia yang bertakwa. Yang kita akan selamat di dunia, aman di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan nasihatlah kepada penjual-penjual yang ada di sekitar kita, yang kita kenal, keluarga kita. Supaya hapuskan benda-benda yang tidak baik, yang merusakkan masyarakat. Lebih-lebih lagi merusakkan anak-anak muda di kawasan ini dan di, kawasan, di mana saja dia berada. Para jemaah sekalian, jangan lupa musim korban sudah hampir cari-carilah dana duit supaya setiap rumah kena ada satu korban sebuah rumah ada satu korban yang kita bertakaruk pada Allah Azza Wajalla di samping kita boleh makan buat kenduri berhari raya bersama keluarga kita juga menunaikan tanggungjawab untuk Allah mendekatkan diri kepada Allah Azza Wajalla pada hari jumaat dan hari yang lain perbanyaklah selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna alan al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima